Macam ni Pak Din, kita orang jogging tadi. Baik punya jogging sekali ada bunyi dalam hutan. Jogging punya Sabri Yunus. Kita ingat dia buat maksiat. Lepas tu tangkap. Lepas tu kita syak macam mencuri. Bila pegang tengok-tengok, rasanya dia sesat lah Pak Din. Saya mau balik. Saya sesat. Dah sekarang masalah tak ada siapa faham bahasa dia Pak Din. Kita tak faham. Sebab kau ni faham tak bahasa dia? Cuba cakap-cakap dengan Pak Din. Cakap. Betiti aku man-man jadi. Talung lo aku betenan lelungi Pak aku tuan. Lalungi Pak aku tuan itu pas kendirai. Kan itu kendirai. Maksud dia? Masuk dia kata dia masuk hutan. Nak cari Fuad.